Assalamualaikum, salam Malaysia. Madani Kanta 744 mendahului berita dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Perdana Menteri berharap sambutan Hari Kebangsaan 2024 dimanfaatkan sebagai permulaan untuk semua rakyat berpaut antara satu sama lain demi martabatkan Malaysia menjadi negara yang hebat. Jelasnya, Malaysia sebagai negara yang merdeka memiliki potensi yang hebat dan perkara itu mampu direalisasikan jika semua rakyatnya berpakat dan bersatu. Kerajaan Madani mahu menoktahkan amalan merompak kekayaan negara dan salah guna kuasa serta mewujudkan budaya baru kepimpinan yang lebih bertanggungjawab. Perdana Menteri menegaskan pentadbirannya tidak akan mengizinkan ketelanjuran pimpinan yang bersikap angkuh serta tamak secara berterusan. Malah perbuatan tersebut yang disifatkan sebagai satu pengkhianatan dan harus dihapuskan sama sekali. Perdana Menteri menyifatkan kecuaian dalam mengendalikan isu batu putih adalah satu bentuk pengkhianatan kepada negara. Biarpun kerajaan menerima keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ, tiada negara di dunia yang ingin melepaskan mana-mana kawasan dengan mudah, malah sanggup berperang untuk mempertahankan sebuah wilayah kecil. Atas sebab inilah beliau menegaskan pentadbirannya bersetuju untuk adakan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI berkaitan isu ini. Projek pembangunan Taman Perindustrian Kijau bersepadu Kerian gigip antara projek industri terbesar di Malaysia. Dikendali Syarikat Bumi Putra iaitu Permodalan Nasional Berhad PNB dan SD Guthrie. Justru dua pertimbangan akan diberi keutamaan oleh kerajaan dalam pelaksanaan projek itu iaitu ekosistem dan rantaian bekalan. Perdana Menteri berkata kedua-duanya akan diselaras oleh Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI bersama PNB. Kementerian Pendidikan perlu memberi penekanan terhadap penguasaan sains, matematik dan bahasa Inggeris. Perdana Menteri berkata usaha itu perlu bagi menyokong pembangunan negara. Penguasaan ketiga-tiga subjek itu amat mendesak berikutan perubahan dalam bidang kurikulum dengan kewujudan cabang baru seperti kecerdasan buatan AI, transisi tenaga hijau, teknologi digital dan media sosial. Pertemuan pemimpin Malaysia dan Timor Leste memberi peluang kepada kedua-dua negara menjalinkan kerjasama serta meneroka bidang baru. Ia termasuk sektor pembangunan desa, perumahan, industri halal, pemerkasaan, sektor pelancongan yang semakin berkembang serta usaha Timor Leste untuk menjadi anggota baru di dalam ASEAN. Malaysia turut dianugerahkan tanah seluas 6,000 meter persegi yang boleh dimanfaatkan untuk pembinaan kedutaan Malaysia dan pelbagai kegunaan rakyat. Saudara, bertemakan Jiwa Merdeka, sambutan Hari Kebangsaan ke-67 peringkat Selangor akan berlangsung malam ini di Dataran Kemerdekaan Shah Alam. Perinciannya kita bersama wartawan Syamsiah Samsi di lokasi. Sam, silakan. Ya, Sam. Sam? Terima kasih, Syairul. Beginilah suasana kemeriahan di Dataran Kemerdekaan Shah Alam ini dengan kehadiran pengunjung seawal pukul 5 petang tadi bagi sambutan Hari Kebangsaan ke-67 peringkat negeri Selangor. Dan sambutan ini akan diadakan tepat pukul 8.45 malam nanti yang akan dihadiri Menteri Besar Selangor Dato' Sri Amiruddin Syahri dan juga pimpinan negeri. Dan pengunjung juga akan disajikan dengan perarakan dan pebarisan melibatkan 76 kontijen daripada Jabatan Kerajaan, Badan Beruniform dan juga istimewanya Jabatan Penyiaran Negeri Selangor turut terlibat dalam pebarisan pada kali ini. Dan selain daripada itu, cenderawan perpaduan dan juga persembahan daripada tentera, polis dan bomba juga akan diadakan pada malam ini. Dan turut disajikan persembahan artis terkenal seperti Dato' Sri Siti Nurhaliza dan Faizal Tahir juga akan diadakan pada malam ini. Dan kemuncak acara tepat pukul 12.30 malam nanti, pertunjukan bunga api dan juga laser akan diadakan. Dan istimewanya pada sambutan kali ini, sambutan Hari Lahir Anak Merdeka melibatkan 34 buah RTM, radio RTM juga akan diadakan bagi memecah rekod baru dalam Malaysia Book of Record pada malam ini. Dan kepada anda semua yang berada di sekitar Shah Alam, ayuh kita bersama-sama memeriahkan sambutan Hari Kebangsaan ke-67 peringkat negeri Selangor pada malam ini di Dataran Kemerdekaan Shah Alam. Dan setakat ini saja laporan daripada saya, Syairul.
Baik, terima kasih Sam di lokasi. Diteruskan dengan perkembangan seterusnya. Orang ramai dan pelancong asing tidak perlu gusar dan bimbang untuk mengunjungi Kuala Lumpur. Ini kerana kawasan ibu negara masih selamat dan boleh dikunjungi. Jelas Perdana Menteri, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL akan terus melakukan pemantauan dengan teliti bagi menjamin keselamatan semua pihak. Teknologi kecerdasan buatan AI akan digunakan untuk mengenal pasti kawasan tanah jerlus di seluruh negara. Ia susulan lebih 2,000 kawasan cerun yang berisiko dikenal pasti ketika ini. Jelas Menteri Kerja Raya, ia adalah langkah awal dalam mencegah kejadian tanah jerlus. Dalam hari itu, kejadian tanah jerlus Pantai Permai bukan berpunca dari pipe pembentungan IWK. Ini perkara ini disahkan setelah pemeriksaan dibuat pasukan operasi IWK selain dasarkan laporan diterima dari pihak DBKL. IWK dalam kenyataan maklumkan aliran kumbahan dan jajaran pipe pembentungan berjalan lancar seperti biasa. CCTV digunakan bagi proses pemerhatian petang semalam dan tiada tanda-tanda kerosakan dikenal pasti. JBPM merumuskan kaedah penyelam scuba bagi operasi mencari dan menyelamat mangsa insiden tanah jerlus di Masjid India terlampau berisiko. Ketua pengarahnya maklumkan ia berdasarkan maklum balas anggota penyelam scuba yang melakukan aktiviti selam pada pukul 4 pagi tadi. Jelas beliau, keadaan arus deras dan ketinggian air antara penghalang meneruskan kaedah tersebut. Mahkamah menetapkan 7 Oktober ini bagi serahan laporan kimia dan bedah siasat kes Lance Corporal Muhammad Alif Menjani yang didakwa membunuh Nur Farah Kartini Abdullah. Tarikh itu ditetapkan Mahkamah Magistrate Kuala Kubu Baru selepas timbalan pendakwa raya maklumkan kedua-dua laporan itu masih belum siap. 26 Julai lalu, anggota polis itu didakwa atas tuduhan membunuh Nur Farah di ladang kelapa sawit di SKC Kledang, Hulu Pernam. 3 lelaki ditahan disyaki terlibat kes pukul seorang pekerja kedai serba neka menggunakan topi keledar di Bentong, Pahang. Kejadian yang menyebabkan mangsa cedera di kepala itu tular di aplikasi X. Menurut Ketua Polis Daerah Bentong, dua daripada suspek mempunyai rekod jenayah lampau termasuk kes penyalahgunaan dadah. Siasatan awal mendapati kejadian berpunca akibat perselisihan faham. Polis sedang memburu seorang lelaki warga asing disyaki terlibat pembunuhan seorang lelaki dalam pergaduhan di Kuala Krau 18 Ogos lalu. Ketua Polis Perak berkata, identiti suspek telah dikenal pasti hasil keterangan saksi dan siasatan. Polis sebelum ini telah menahan 21 lelaki warga asing berkait insiden itu dan kes siasat mengikut Seksyen 148 Kanun Keseksaan. Dalam kes lain, seorang ditahan disyaki terlibat kegiatan mencuri kabel milik Telekom Malaysia TM di Bagan Serai Selasa lalu. Ketua Polis Perak berkata usaha turut dipertingkat memburu 3 lagi suspek yang masih bebas. Hasil pemeriksaan ke atas suspek turut menemukan 1 paket dadah jenis syabu. Kes disiasat di bawah Seksyen 379 Kanun Keseksaan dan Seksyen 12-3 Akta Dadah Berbahaya 1952. Beri alasan mahu raih hari lahir temannya di Kuala Lumpur tetapi seludup masuk heroin. Perkara itu terbongkar selepas bagasi milik seorang wanita Thailand dikesan mengandungi dadah tersebut oleh mesin pengimbas bagasi di ICQS barang besar. Heroin seberat 5.252 kilogram bernilai hampir setengah juta ringgit dirampas. Suspek direman sehingga 4 September ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Polis mengesahkan 5 laporan berkaitan gangguan seksual terhadap seorang kakitangan sebuah bank cawangan bercap Ipoh. Kata Polis Perak maklumkan siasatan lanjut sedang dijalankan sebaik menerima laporan pada 16 Ogos lalu. Mangsa yang berusia 35 tahun telah diganggu oleh rakan sekerja lelaki berjawatan pegawai operasi bank pada tahun 2021. Kes siasat mengikut Seksyen 509 Kanun Keseksaan. Lebih 138,000 barangan kes bernilai 10 juta ringgit dilupuskan. Ketua Polis Daerah Sungai Buloh berkata, ia terdiri daripada peralatan perjudian barangan kontraban, mesin Bitcoin dan kes am. Pelupusan dibuat selepas mendapat arahan mahkamah bagi kesemua barangan kes membabitkan 214 kertas siasatan sejak 2019. Jelas beliau, jumlah terbesar barang kes yang dilupuskan adalah melibatkan kes rampasan rokok tidak bercukai iaitu sebanyak 136,427 karton rokok.
Seorang bekas eksekutif Kadan Mara mengaku tidak bersalah di Mahkamah Kuala Lumpur atas 5 tuduhan rasuah berjumlah RM45,000. Hakim membenarkan tertuduh diikat jamin RM20,000 dengan seorang penjamin. Selain mengenakan syarat tambahan, perlu lapor diri di Pejabat SPRM Wilayah Persekutuan dan menyerahkan pasport kepada mahkamah sehingga kes selesai. Sindiket ejen haram tumpas selepas 11 lelaki warga Bangladesh dan seorang warga India ditahan. Operasi khas Jabatan Imigresen di 4 lokasi sekitar ibu negara turut ditahan. Seorang wanita tempatan dipercayai pemilik syarikat. Operasi sama juga merampas 530 pasport pelbagai negara dan wang tunai lebih RM13,000. Menurut Timbalan Ketua Pengarah Imigresen Operasi, sindiket dipercayai telah beroperasi selama setahun itu mengenakan bayaran RM500 bagi setiap perkhidmatan. Paras air di tiga empangan Seliaan Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA meningkat selepas menerima hujan sejak dua minggu lalu. Ia melibatkan empangan Muda, empangan Pedu dan empangan Ahning. Menurut laman web MADA, keseluruhan takungan air di tiga empangan itu adalah sebanyak 40.63% berbanding 38.85% pada 18 Ogos lalu. Sebelum ini, pengerusi MADA berkata sumber bekalan air negeri akan berada pada tahap kritikal sekiranya paras takungan di empangan Pedu mencapai paras bawah 15%. Lebuh raya pesisiran pantai barat WCE Seksyen 1 akan dibuka kepada pengguna mulai 12.01 tengah malam ini. Menteri Kerja Raya berkata pengecualian tol diberi selama sebulan kepada pengguna sehingga 29 September depan. Laluan berkenaan bermula dari persimpangan Banting ke persimpangan bertingkat SKVE. Pembukaan lebuh raya itu juga akan membantu merancakkan aktiviti perdagangan dari Pelabuhan Klang ke kawasan ekonomi lain. Sebanyak 10,000 kenderaan dijangka akan menggunakan lebuh raya itu sehari. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT memperuntukkan hampir RM1 bilion setiap tahun untuk pelbagai inisiatif rumahan sosial. Ia sebagai usaha mencapai matlamat Shelter for All atau Rumah untuk Semua. Inisiatif itu diterajui oleh agensi seperti Syarikat Perumahan Negara Berhad, SPNB dan Prima yang masing-masing komited untuk membina sekurang-kurangnya 5,000 unit setiap tahun. Kementerian Komunikasi sedia bekerjasama dengan Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama menjadikan program Quran Hour sebagai sempena Hari Kebangsaan sebagai acara tahunan akan datang. Menteri Komunikasi berkata program keagamaan seperti itu perlu ditingkatkan bertepatan dengan mesej kerajaan mengikut ajaran Islam. Perdana Menteri New Zealand Christopher Luxon akan mengadakan lawatan rasmi pertamanya ke Malaysia Ahad ini. Lawatan rasmi tiga hari itu merupakan satu langkah penting bagi meneroka peluang baru khususnya untuk mengembangkan kerjasama perdagangan, pelaburan dan pertahanan. Kedatangan Luxon akan diiringi delegasi perniagaan kanan selain ditemani Menteri Perdagangan Negara Nicola Greig dan Menteri Pembangunan Ekonomi Melissa Lee. Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah menyeru rakyat agar menyuburkan perpaduan tanpa meracuni fikiran dengan unsur negatif terutama melibatkan isu 3R. Dalam kenyataan, sempena sambutan Hari Kebangsaan 2024, baginda bertitah dalam menegakkan demokrasi berparlimen dan raja berpelanggaan, institusi raja tidak sepatutnya dihirit dengan tomahan dan fitnah isu politik. Raja Muda Selangor berkenan melakukan lawatan rasmi ke projek Selangor Maritime Gateway Mangrove Point. Baginda meluangkan masa 30 minit menelusuri Sungai Klang bagi melihat projek pembersihan sungai berkenaan. Selangor berjaya mengurangkan kuantiti sampah di sepanjang Sungai Klang dengan penggunaan jentera pembersihan sungai Interceptor. Amanah Saham Nasional Berhad ASNB umum agihan pendapatan sebanyak 4.75 sen seunit bagi dana ASM 2 wawasan. Ia bakal manfaatkan 939,200 pemegang unit dengan jumlah keseluruhan sebanyak RM1.13 bilion. Pengagihan akan dilaburkan semula secara automatik ke dalam akaun pemegang unit pada 1 September ini. Saudara, sekian Kanta 744, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Assalamualaikum, kita berjumpa lagi.